新年快乐 ，Selamat Tahun Baru， 万事如意 ，Semoga semua hal dapat berjalan sesuai rencana， 学业进步 ，Semoga maju dalam berprestasi， 步步高升 ，Semoga selangkah demi selangkah dapat lebih maju， 龙马精神 ，Semangat luar biasa。年年有余 ，semoga tiap tahun tiada kekurangan atau makmur， 恭喜发财 ，semoga atau selamat mendapatkan rezeki， 财源滚进 ，semoga rezekinya berlimpah， 十二生肖，老鼠 ，tikus， 牛 ，kerbau， 老虎 ，harimau。兔子灵气，龙哪个？蛇无赖，马古代，羊干冰，猴子虎年，鸡马羊，狗安静，猪。